Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So how's it hanging y'all? Weh, apa yang hang buat dekat channel aku ni? Channel hang? Channel aku lah yang punya views ni. Hello. Hello. Apa hang buat dalam bilik aku? Bilik hang nak tumpang populariti. Bilik ke? Ha, tak dingin le. Weh Mat. Apa? I like this. This what? This like your video. Well, I like that. That what? I like you to be dead. Dude, you really don't know how to make jokes in English. Well, at least I'm not a poser. Alah, I ingat hang ramai subscriber tu orang suka hang lah. Kalau orang tak suka, aku tak menang lah Shadow Award. Ha? Kalau satu award orang suka, empat award maknanya orang cinta. Alah. Baguslah. Sudah-sudahlah. You okay tak? Tapi kenapa ending dia macam tu? Krisis identiti. Kau rasa kita kena start sorry bini ya? Dia pula jalan kaki gitu. Mana ada itu baby menentang kau.